người ta đi nghe đại niệm cho Phật tử thị. Juga terima kasih pada Ibu Rik dan hadir. Saya Jujur Nakasha, wakil daripada Fakulti Pertanian, dan ingin mempertandingkan, boleh saya kata mempertandingkan inovasi kami, iaitu Ember, Real Life Real Exposure dalam program Ember kami. Okay, sebelum terlebih dulu, saya ingin memperkenalkan ahli kumpulan saya, iaitu terdiri daripada Profesor Umar Ani, Dr. Muhammad Ashraf dan juga Dr. Syairul Izan untuk Ember, program Ember yang saya akan presentkan. Okay. Ini adalah amalan inovasi yang saya akan terangkan sebentar lagi, bermula daripada objektif, apa semangat kita, apa impak program Ember ini. Terbitnya program Ember di Fakulti Pertanian. Ember iaitu Agriculture Move Beyond Extraordinary, iaitu kita ada logo kita sendiri. Dan juga di dalam Ember, program Ember, kita memperkenalkan hands-on teknik, praktikal kepada student, macam mana student face real life. Dan lebih, sekiranya student membuat program di luar daripada kelas, ia adalah under Ember. So, kita menggunakan satu program dalam Ember, iaitu apa-apa aktiviti dilakukan di luar kelas, kecuali praktikal, amali kelas yang wajib, itu adalah Ember. Ini juga untuk meningkatkan kemahiran insaniah pelajar. Sebelum Ember, kita buat aktiviti pada pelajar dan hasilnya pelajar puas hati, gembira di dalam kelas, okay. Dia tidak akan terbawa-bawa keluar. Dengan Ember, kehadiran Ember di fakulti, of course pelajar akan gembira sebab dia dapat hands-on teknik, teamwork skill, okay. Teamwork skill, dia akan dapat leadership skill, entrepreneurship skill, all the 8 skills, all the 8 insania. Dan pelajar juga akan berfikir, okay, what is next? Apa perancangan dia selepas Ember ni? Kerana ia adalah dia, ya, sesuatu bukan pelajar di dalam kelas. Jadi objektif Ember dilahirkan untuk melahirkan mahasiswa dan juga tenaga pelajar yang kreatif. Kita bukan sahaja fokus kepada kita punya pelajar, ya. Kita fokus kepada pensyarah kita juga di Fakulti Pertanian, dan kita mewujudkan hubungan baik antara universiti dan juga agensi. Jadi saya akan tunjuk, ya, kenapa saya kata macam tu. Dan untuk visibility UPN kepada luar. Ember. Okay. Okay, Ember terbagi pada 5 skala. Mana-mana pensyarah di Fakulti Pertanian boleh melakukan Ember. Sekiranya pensyarah melakukan aktiviti bersama pelajar, melibatkan pelajar pertanian saja, ia jatuh pada skala Ember 1, iaitu di hujung. Sekiranya pensyarah melakukan aktiviti pelajar selain daripada Fakulti Pertanian, Fakulti Pertanian dan juga fakulti lain, bergabung dengan dua fakulti lain, adalah Ember nombor 2, jatuh pada skala nombor 2. Setakat ni kita dah mencapai Ember 1 sebab kita buat permulaan, ya, 2 tahun lepas, dan sekarang kita dah mencapai Ember yang keempat, skala keempat, iaitu melibatkan agensi-agensi luar, agensi-agensi luar dan juga mendapat kerajaan daripada luar juga. Fakulti Pertanian telah mencapai Ember 4, Ember 5 insyaAllah, kurang 5 tahun saya target Fakulti Pertanian boleh dapat, iaitu membuat satu rekod antarabangsa. Ember dan bukan Ember, di Fakulti Pertanian. Daripada segi ceramah, ia adalah bukan buka slide tunjuk. Kita akan buat satu sharing session, perbincangan di antara pelajar dan juga pengajar. Dan dia ada hands-on teknik di lokasi sebenar. Kita tak menggunakan lokasi di UPN, di ladang malah UPN yang memang ladang kita memang adalah ladang pengajaran. Bila kita nak apply teori kita di ladang pengajaran dan nak apply di luar adalah berbeza, yeah? Okay, sebab tu kita buat yang adalah di luar dan menilai dan mengadaptasi berdasarkan keperluan komuniti. Kita tengok apa yang luar perlukan, kita train student kita untuk itu. Kita bukan train
student untuk bagus daripada teori saja, tapi kita train student untuk tahu apa kemudian perlu kita adaptasi. Okay. Untuk presentation saya tadi ni, okay, untuk fakulti pertanian kita bawakan Ender 4.2, iaitu siri 4 dah dilakukan 2 kali. Ember 4.2 kita lakukan di Perumahan Awam Seri Polis 2, Datuk Keramat. Perumahan ini telah dibina lebih daripada 40 tahun di Datuk Keramat. Maknanya dulu Datuk Keramat, okay, sekiranya tuan-tuan perempuan tahu, Datuk Keramat dulu kawasan yang agak kampung, eh, betul-betul kampung. Tetapi kawasan sekeliling sudah melalui perbandaran yang sangat besar. KLCC dalam 10 minit saja dalam tempatnya. Tapi perubahan Awam Seri Polis 2 masih hidup dalam keadaan seperti mana mereka hidup 40 tahun lepas. Dengan keadaan yang pressure daripada luar, pressure daripada luar, sebab itu kita pilih perubahan Seri Awam Seri Polis. Mereka melakukan pertanian bandar untuk menjana pendapatan, untuk supportkan keluarga masing-masing, untuk bantu keluarga masing-masing. Jadi student kita nampak real life macam mana pertanian boleh dilakukan di bandar. Sebab itu kita pilih perubahan Awam Seri Polis. Dan Ember 4.2 berlangsung semua 3 hari 2 malam. Jumlah pelajar kita bawakan 54 orang daripada kursus sistem, pengeluaran sistem pertanian. Bagi kos program adalah zero kerana program ini telah mendapat sambutan dan kita dapat pertajaan daripada DBKL, Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi, Jabatan Pertanian, Jabatan Kesihatan.